kita punya latihan. Okey, kita punya word soalan. Dah buat belum soalan? Setakat ni. Siapa yang dah buat soalan? Siapa yang tak tengok soalan? Okey, soalan. Okey, ini contoh soalan. Okey, daripada Sekolah Penang tak silap saya. Okey. Kalau awak lihat soalan ni ada tiga bahagian A, B, C. Okey, 100 markah. Okey, manakala untuk okey, di sini okey ada bahagian ni ada bahagian A, okey, bahagian B dan juga bahagian C. Okey, bahagian A dalam 15 markah. Okey, B ialah 50 markah, C ialah 30 markah. Okey. Dan kerja khusus awak, so total ialah 100 markah. Okey, kerja khusus. Okey, kerja khusus ataupun project Python selalunya ialah 20 markah. Jadi untuk kertas exam 100 markah ni, dia akan convert jadi 80 markah. So 20 tambah 80 sama dengan 100 markah untuk perbezaan PT3. Okey. Jadi ini contoh tingkatan 2. Awak tahun ni tak ada projek pun. Okey, kita tengok soalan 1. Okey, boleh semak jawapan kalau ada yang jawab soalan. Okey, berikut merupakan suatu penyataan masalah. Aiman akan ke Paris. Okey, 10-10 ingatkan saya . Okey, Aiman akan ke Paris pada hujung bulan ini. Jadi dia membuat carian dalam laman sesawang untuk menempah bilik hotel. Okey, nombor 1 jawapan dia apa? Saya buat B, cikgu. Buat B. Okey, yang lain? Saya buat A. Okey, jawapannya ialah A. Okey, kenapa? Bila kita pergi hotel, okey, ini teknik apa? Derayan ke, itlakan ke, peniskalaan atau pengecaman? Apa aspek kurang penting ni? Ha. Aspek kurang penting apa? Pengitlakan atau apa dia? Peniskalaan ke, pengitlakan ke? Peniskalaan, okey. So, bila kita B, C, D, okey, jenis bilik hotel. Kita nak tempat hotel, kita akan tengok jenis bilik. 3 bilik, 2 bilik, 1 bilik. Okey, harga bilik kita nak tengok yang murah atau mahal dan juga jarak hotel dengan lokasi. So, nombor 1 ialah A. Okey, yang kedua. Okey, Raja Bikup menunjukkan dua imej yang sama. Apa perbezaan dia? Nombor 2 jawapannya apa? Kedalaman bit warna imej. Okey, good. Kedalaman bit warna imej. Bit warna yang banyak akan menghasilkan warna yang lebih cantik. Eh? Kalau awak tengok, walaupun dia photostat, tapi kalau awak tengok di sini, okey, ini sebenarnya banyak versi warna. Yang ini hanya hitam dan juga putih sahaja. Okey, yang ini ada grey. Okey, ini mungkin dua bit warna. Ada 4 colour. Yang ini hanya 1 bit sahaja. Okey, ada putih dan juga hitam. Okey, soalan ketiga. Okey, Raja Bikup menunjukkan catat alih. Okey, nombor 3 soalannya, jawapan dia apa? Nombor 3. Saya buat C. C. Yang lain ada? Yang lain ada? Okey, jawapan dia C. Okey, kita tengok kenapa C. Okey, kalau struktur kawalan Dewi pilihan, okey, dia ada dua. Okey, dia ada dua set tindakan. Yang ini awak tengok dia ada, okey, betul dia ada dua set tindakan. Tapi kita tengok, okey, kalau struktur kawalan untuk, dia ada, kita kata limit dia sampai berapa. Yang ini tak ada. Kalau struktur kawalan pilihan tunggal, okey, dia ada
satu sahaja pilihan. Okey. Di sini Dewi pilihan dengan selagi dia lebih kurang sama. Tetapi kita tengok dekat ya. Okey, kira less than 10 ya. Okey, bila ya dia akan pergi sini. Dia akan sentiasa berulang. Okey, bila dia sentiasa berulang, kita letak selagi. Kalau kata yang ini kira ni terus pergi kepada tamat. Okey, so itu kita boleh kata dia sebagai Dewi pilihan. Tapi yang ini sebab selagi dia ulang semula, maka jawapan dia ialah C. Okey. Okey, kita lihat nombor 3. Okey, apakah jangkaan paparan yang terhasil dalam laman sesawang? Okey, nombor 4. Apa jawapan dia A, B, C, D? Nombor 4. Apa jawapan dia? Nombor 4 apa jawapan dia? Ada orang tak? Saya buat C, cikgu. Buat C eh? Mana pula? Okey, jawapannya ialah nombor 4. Jawapannya ialah A. Okey, kenapa A? Kita tengok. Okey, di sini. Okey, dekat sini. Ni okey, awak tengok dekat sini. Okey, heading ni. Okey, ini adalah heading 2. Heading 2 maksudnya bentuk tulisan. Bila option value ni, option value dia bermaksud ialah kita kata drop down list. Okey, kita tekan, dia akan keluar. Ini adalah perenggan. Apakah buah yang anda minati? Ini adalah untuk soalan yang ini. Okey, so jawapan dia ialah A. Okey, di sini. Okey, yang ini. Okey, ini soalan ni heading. Maksudnya heading ni kita tunjukkan jenis ataupun struktur soalan. Struktur HTML kita. Heading 1, kita ada heading 1 sampai heading 6. Okey, heading 1 ni selalunya tulisan paling besar. Heading 6 selalunya tulisan paling kecil ataupun kita kata nota kaki lah selalunya. So jawapan dia ialah A. Okey, next. Okey, antara berikut. Okey, yang manakah punca bagi 5 jenis, punca bagi ralat logik? Nombor 5 ni. Apa punca? Cepat, nombor 5. Ralat logik. Okey, kalau pembahagi dengan sifar ini ralat apa ni? Inilah masa larian. Okey, penggunaan inden yang salah, ini akan jadi sinteks. Inden ni maksud dia, inden ni kalau kata if, okey, if katakan A greater than B. Okey, so awak dia punya tindakan kena dekat sebelah sini. Kalau awak buat if, okey, A greater than B. Okey, awak buat dekat sebelah sini, awak tulis start daripada sini. Okey, maka nanti dalam awak punya, bila awak run program awak akan ada sinteks. Dia akan bagi tahu kesalahan dalam indent. Okey. Okey, pemanggil pemboleh ubah yang salah. Kod arahan tidak menepati laras bahasa pengaturcaraan. Okey. So, ini adalah jawapan dia ialah C. Maksudnya macam okey, tadi betul kan? Okey, betul. Dan juga salah. Kita declare betul dan juga salah. Kemudian kita nak print, kita kata tanya. Okey, anda menjawab. Okey, tanya anda menjawab. Sepatutnya kita kena keluarkan. Okey, di sini kita kena keluarkan betul. Tapi kita keluarkan salah. Okey. Menjawab 5 soalan. Ya, betul katakan.
Bila kita keluarkan yang ini, pemanggil pemboleh ubah yang salah, jadi nanti kita punya output tetap keluar, tapi output kita dia bagi nilai yang salah. Sepatutnya yang ini kita kena tulis betul. Okay, so jawapan dia adalah C. Okay, seterusnya ialah, kalau tak faham tanya eh. Okey, jadual berikut menunjukkan kumpulan yang akan mengambil bahagian dalam perkhemahan. Okey, kumpulan, bilangan peserta dan sebagainya. Okey, sekiranya khemah disediakan boleh memuatkan 10 orang, apakah teknik dalam pemikiran komputasional yang boleh digunakan? Okey, jawapannya apa? Nombor 6. Jawapannya apa nombor 6? Hello. Hello. Dua orang ke tak ada ni? Jawapannya apa? Saya buat D. D. Okay, good. Pengecaman corak. Betul. Jawapan dia ialah D. Pengecaman corak. Sebab apa? Kita akan pilih sebab 10 orang. Kita akan pilih corak yang boleh buatkan 10. So kita akan ambil 8 dulu. Kemudian kita ambil 2. Lepas tu kita ambil 6. Okey ni duduk satu meja. Kemudian 6 dengan 4 boleh duduk satu meja. 3 dengan 7 boleh duduk satu meja. Okey, itu maksud dia. Okey, nombor 7. Okey, nombor 7 jawapannya ialah C. Okey, good. Nombor 7 jawapan adalah C. Okey, next. Saya rasa kita sempat untuk soalan objektif sahaja. Okey, next. Okey, nombor 8. Apa jawapan dia? Lelaki mesti tahu ni. Yang siapa suka menyanyi mesti tahu. Okey, format file. Ha? B. Okey, good. MP3. Kenapa MP3? Lagu. Kenapa? Sebab dia lebih ringan. Okay, nak download pun cepat. Okay, soalan yang ke-9. Okay, berikut alamak. Saya dah hang. Sekejap eh. Kita sudah hang. Pusif. Sekejap, sekejap. Okey, nombor 9, maklumat berikut berkaitan kriteria. Okey, nombor 9, maklumat berikut berkaitan kriteria kelayakan pinjaman peribadi. Okey, apakah jawapan dia nombor 9? Nombor 9 jawapannya apa? Berikut melebihi, okey, nombor 9 jawapan dia ialah D. Okey, kenapa D? Sebab kita check dulu, okey, berumur melebihi 21 tahun. Okey, betul. So, kita akan check pula yang ketiga, warga negara Malaysia. Okey, betul. Kemudian dia akan pergi pula ke akaun bank yang aktif. Okey, betul. Kemudian dia pergi pula pendapatan tetap. Okey, betul. Kalau semua betul, maka kita akan proses kelayakan pinjaman. Kalau kata warga negara Malaysia pun dia dah fail, bukan warga negara Malaysia, maka kita akan stopkan. Okey. Struktur kawalan pilihan bersarang maksudnya di sini. Okey, dalam if, okey, ada lagi pilihan yang lain. Kemudian ada if lagi pilihan yang lain. If lagi pilihan yang lain. Ini yang maksud struktur kawalan pilihan bersarang. Okey. Okey, next ialah, tak ada 4 minit lagi. Okey. Nombor 10. Masukkan maklumat mereka. Okey, nombor 10 dah belajar. Nombor 10 apa jawapan dia? B. B. C. C. Lagi? A.
A. Lagi? A. A. Okey, kita tengok eh. Fin M kali 2. Okey, maksudnya dia akan ulang semula. Okey, ni betul? Ni betul. Okey, fin M, N. Okey, jualan murah dan juga jom beli. Okey, semua sama sahaja. Kemudian fin M, 7, 12. Okey, so kita akan tengok. Ingat eh, 7 ni, M7. Ini adalah bila yang ini maksud dia array. Array mesti bermula dengan kosong. So kosong, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So M ni start daripada 7. Okey. 8, 9, 10, 11, 12. Jadi dia akan sampai sini murah. Okey ni, so yang ini salah. Sebab tak ada tanda seru. Ini pun confirm salah, tak ada tanda seru. Okey ni betul. Setakat ni C betul, yang ini pun betul. Kemudian N 4 sama dengan 8. Okey. 0, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8 sampai sini. Okey. Sama. Tapi awak tengok sini ada space, sini tak ada. C. Jawapannya apa? C. Okey, jawapannya ialah D. Sebab ini. Bila ada koma, dia akan gabungkan dua ayat. Okey, tanpa space. Kalau di sini simbol koma ni ialah tambah, maka jawapannya ialah C. Okey, kalau tambah, dia akan gabungkan ayat dengan space. Okey? Boleh ya? Okey, itu nombor 10. Okey, kita tengok nombor 11. Okey, nombor 11 macam mana? Nombor 11 awak kena tahu formula. Okey, formula untuk nombor 11 ialah kadar sampel. Okey, kadar sampel kali dengan kedalaman bit. Okey, kali dengan saluran. Okey, so the answer is A. Okey, good. Jawapan dia ialah A. Kalau awak dapat nanti, kalau awak kira jawapan dia awak akan dapat ialah 80160 BPS. Okey, tapi dia nak kilo. So awak kena bahagi dengan 1000 untuk dapatkan KBPS, okey? Okey, number 12. Nombor 12 apa? Nombor perlapanan. Nombor perlapanan, nombor 12? Jawab C. Jawab C. Okey, ingat eh. Nombor perlapanan, 0 hingga 7. 7. Tak boleh lebih daripada 7. Tengok sini dah ada 8. Sini dah ada AF. AF ialah nombor per-16an. Okey, sini dah ada 8. So, jawab. 1. A. Okey. Okey. 3 soalan lagi. Okey, nombor 13. Apa jawapan dia? Nombor 13. A. Okey. Okey, good. A. Nombor 14. 14 kita baru belajar. Apa jawapan dia? A juga. A juga? A ke? Ha? Sejauh C. Ah, C. Dia bermula dengan 25 dan berakhir sebelum 30. Okey, dan nombor 15? Nombor 15? B. Okey, okay, jawapannya ialah B. Okey, so total ialah 15/15 markah. So, untuk PAT, cuba skor yang kat sini, bahagian sini. At least awak dapat lebih daripada 10 markah. Jangan dapat kurang daripada 10 markah. Okey, so dah tepat 10-10. Kita sempat hingga tajuk ini sahaja. So minggu depan kita cuba kita sambung bahagian C dengan bahagian D. Mungkin bahagian B sebab saya rasa tak sempat untuk saya explain B dengan C.
So mungkin untuk bahagian B, saya akan bagi cara untuk menjawab. Okay, bahagian B. Dan jawapan tu mungkin sebahagian je saya akan tengok. Nanti saya akan bagi skema jawapan. Bahagian C pun saya akan tunjuk sebahagian sahaja. Ataupun kalau sempat, kita akan cover bahagian C. Bahagian B saya tunjuk sebahagian sahaja. Okay, kelas. Ada apa-apa soalan setakat ni? Ada soalan tak, Fazrul? Tak ada, cikgu. Tak ada. Tak ada eh? Okay, jelas setakat ni? Jelas. Okay. So, kalau tak ada masalah, kita berhenti setakat ini. Nanti... nak kerja sekolah ke? Tak ada kot. Kerja sekolah tak ada. Cuba... Okay, Dawis dah siap dah bahagian B dan C. Okay, at least kalau awak tak dapat bahagian B ni, cuba jawab soalan yang awak dah belajar, soalan tingkatan 2. Okay, tingkatan 1 mungkin awak boleh rujuk kemudian pun tak ada masalah. Yang penting cuba untuk jawab supaya awak boleh tengok bentuk-bentuk soalan dalam PT3. Sebab ini semua adalah format PT3. Okay, soalan untuk tahun ni saya saja tak nak tunjukkan. Okay, manalah tahu cikgu awak nanti nak guna untuk tahun depan test awak untuk tingkatan 3 nanti. Kita boleh guna soalan yang itulah. Okay, setakat itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum. Boleh left sekarang. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Okay, sama-sama. Terima kasih, cikgu. Sama-sama.